Assalamualaikum, saya Ahyad Ishak dan hari ini kita akan buat ulasan video review atas artikel dalam iProperty.com. Dan hari ini kita tengok headline, tajuk tentang Masing Transforming Landscape of Rawang. Masing memang ada banyak projek dekat Rawang yang kita tengok gambar ni. Okay, M Residence yang sejak daripada 2011-2012. So, satu yang saya nak highlight hari ini, kejayaan yang akan berlaku di Rawang, transformasi yang akan berlaku di Rawang sebenarnya bukan saja atas usaha daripada pemaju-maju macam Masing dan sebagainya, tapi sebenarnya berpunca daripada satu. Nampak sini, paragraf kedua. Tahun 2011, Bina Puri Holdings telah siapkan Kuala Lumpur-Kuala Selangor Expressway, Latar Highway, saya panggil Latar lah, LATAR. Dia jauhnya 33 km, RM1 bilion, dan dia memang dia tidaklah terus sampai ke Rawang, tapi benefit dia kepada Rawang. Saya akan tunjuk sini ya. Okay, sebelum saya tunjukkan map, saya tunjukkan ni. Okay, harga rumah teres ring house dekat Rawang bawah Masing, kalau projek Masing, RM438,000, nampak sini ya. Dan yang kedua RM458,000. Maksudnya kalau nak cari rumah bawah RM500,000 ring house, nak cari link house bawah RM500,000 dekat Rawang boleh cari sekarang. Kalau nak cari yang dekat-dekat KL memang dah lebih mahal. Okey, saya akan tunjukkan map dia lah. So kita akan zoom, itu Malaysia, KL of course, dan boleh nampak sini Rawang kedudukan dia. Saya boleh zoom sikit lah. So Rawang dia lebih kurang northwest di utara Kuala Lumpur, dan tuan-tuan boleh lihat sini northwest ni Kuala Lumpur, Kuala Selangor, Lebuh Raya, KL, Kuala Selangor di sebelah utara northwest ni. Dan ini yang menarik, Latar Highway ni memang membuka banyak peluang dekat sebelah atas sana. Dan kalau lihat sini website Latar Highway, latar.com.my, boleh tengok sendiri. Ada tab sini, Our Highway, Main Alignment. Tuan-tuan pun boleh lihat sendiri. Tuan-tuan-puan, Pelabur Hartanah boleh kaji sendiri apa dia punya alignment kat sini. Daripada tengok ni, Club Golf, Kampung Kuantan, sampai ke pusing ke Puncak Alam, sampai ke Persimpangan Kuang, all the way down to Rawang. So banyak kawasan yang akan terbuka untuk, dan peluang-peluang, banyak peluang untuk pelaburan hartanah di sebelah sini. Kita Kuala Lumpur kat sebelah bawah ni. Inilah lokasi dia, boleh tengok. Dan yang menariknya pun boleh tengok sini ya. Kuala Lumpur Outer Ring Road, dia dah panggil EKVE, boleh study juga EKVE. Dan yang biru ni lah sebenarnya Latar. Jadi Latar ni sebenarnya sebahagian daripada master plan Greater KL yang akan ada satu ring road di outer ring road, mungkin 20-30 km radius from center of Kuala Lumpur. So memang menarik kerana Latar Highway memang banyak peluang yang boleh dilihat di Rawang. Jadi itu adalah selesainya ulasan video untuk artikel di iProperty.com. Terima kasih kerana sudi menonton. Saya Ahyad dan kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih. Bye-bye.